Bangun, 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 bangun. Bangun, bangun. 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 Nak tukar. Dengar, dengar. Oh. Lagi perlu. Kedah perlu, perlu kedah, perlu perlu kedah tu. Gih lagi, gih. Kami, no alat. Dia dah duit, dah duit. No apa? Perlu, perlu, perlu siapa? Tahu, saya kerja, kerana saya sangat mah,
Tapi habis dah tu. Saya kata lain tau. Habis dah. Cakap lah. Jawab. Dah tu. Terbaik kau. Ha? Terbaik kau. Ah, tu. Tu. Tu apa? Wah. Tu apa? Masa tu, kenapa tu? Cakap. Cakap lah. Kena tu. Tu dah habis ke? Habis dah. Kerana? Jetih ada pula. Alah bila? Kita lah boleh beli jetih. Dia tak ada dah. Bapak pun kena situ. Oh, dah pegak. Bergak pun. Kalau nak bagi tak pegak, elok.